Op Daulat hari ketiga hari ini juga menyaksikan pasukan keselamatan mengadakan kepungan di laut dan di darat bagi mengekang kemasukan bekalan makanan dan persenjataan kepada kumpulan pengganas bersenjata. Pesuruh Jaya Polis Sabah Dato' Hamzah Taib berkata pihak keselamatan turut menangkap pengganas yang cuba masuk dan keluar daripada Kampung Tandus serta Tanjung Batu bagi mendapatkan bekalan makanan. Pengganas bersenjata dari selatan Filipina itu yang berkubu di Kampung Tandua Felda Sahabat 17 Lahad Datu dikepung pihak keselamatan negara sejak 12 Februari lalu dalam usaha kerajaan menyelesaikannya secara aman. Namun pada 1 Mac lalu, kumpulan terbabit menyerang pihak keselamatan yang mengorbankan 2 anggota polis Komando VET 69 dan sehari selepas itu 6 lagi anggota polis terkorban dalam serangan hendap di sebuah perkampungan di Semporna. Mengenai kumpulan pengganas yang dipercayai menyamar sebagai orang awam, susulan tindakan ofensif pihak keselamatan mengadakan kepungan di Kampung Tanjung Batu bagi memastikan tiada orang awam di situ sebelum serangan dilakukan. Dan berikut lagi gambar-gambar yang dirakam anggota keselamatan dalam operasi pembersihan saki baki pengganas di Kampung Tanduo, Lahad Datu. Di Semporna, polis daerah itu melancarkan ops tayang bagi mengesan saki-baki kumpulan pengganas yang dipercayai masih berada di daerah itu. Dan situasi tersebut bagaimanapun tidak memberi ancaman kepada penduduk berikutan kekuatan pihak keselamatan mencukupi. Menurut Ketua Polis Daerah Semporna, DSP Muhammad Firdaus Francis Abdullah, risikan mengesyaki kumpulan tersebut sedang bersembunyi. Mereka gagal meloloskan diri dari daerah berkenaan berikutan jumlah anggota keselamatan yang ramai. Usaha memburu melalui ops tayang giat dilakukan. Selain kawasan pekan, ia turut tertumpu di lokasi kediaman dan perairan. Saya dah buat 3 kumpulan MPB dan diiringi oleh pegawai dan anggota-anggota polis bantuan ni lah. Dan mereka ini, kehadiran mereka ini sebenarnya bukan bermakna sempurna tidak selamat. Ops turut dibantu pasukan keselamatan lain termasuk Angkatan Tentera dan Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia. DSP Firdaus mengesahkan pihaknya tidak pernah mengeluarkan sebarang perintah berkurung di daerah Semporna. Justeru orang ramai dinasihatkan tidak panik dan meneruskan aktiviti harian seperti biasa. Dan untuk perkembangan terkini di Semporna, kita bersama Yunus Muhammad Nor yang turut serta dalam satu daripada beberapa operasi polis di daerah itu. Silakan. Terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Saudara, saya kini bersama dengan pasukan polis daripada IPD Semporna melakukan rondaan sempena ops tayang yang baru dilancarkan hari ini. Ops ini dibuat khusus bagi mengesan saki-baki suspek yang dipercayai masih berada di daerah ini. Selain itu, ia juga berfungsi untuk merapatkan hubungan antara pasukan polis dengan masyarakat di sini selain berkongsi maklumat dan juga pandangan dengan masyarakat setempat. Dan kebanyakan rata-rata mereka yang kami telah temui nyata bersyukur dan gembira dengan rondaan yang dijalankan ini. Sangat-sangat berbangga kerana dapat membantu kami dalam segi penduduk rakyat kami, penduduk di sini bagian Semporna banyak bersyukur menunjukkan mengucapkan banyak terima kasih kenapa karena dapat mengawal keselamatan kami di bagian Semporna ini. Ada juga lah takut, tapi kita kena percayakan kepada pihak yang apa tuh pihak keselamatan ni lah, dia boleh kawal lah. Jadi ada macam ni memang
Ya, banyak berterima kasih lah sebab sekarang pun walaupun kami rasa ketakutan, tapi alhamdulillah sebab pegawai-pegawai keselamatan sentiasa mengawal di kawasan-kawasan kami, Kampung Bobol Lama. Pastinya Ops Tayang yang dijalankan hari ini memberi pelbagai manfaat kepada masyarakat di daerah Sempurna ini. Untuk itu, sekian saja laporan daripada saya, Muhammad Yunus Muhammad Nur. Kita kembali bersama rakan setugas di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Yunus. Tepat pada masanya. Dan itu pendapat bekas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Tan Sri Zaman Khan, terhadap tindakan pihak keselamatan yang melancarkan Ops Daulat terhadap pengganas di Lat Dato demi mempertahankan maruah dan kedaulatan negara. Tambah Tan Sri Zaman Khan, beliau kesal kerana tempoh berunding yang diberikan kepada pengganas dibalas dengan pembunuhan anggota keselamatan negara. Nyawa kita telah terkorban dan tidak ada pilihan lain kepada saya. Mereka mesti dibunuh. Kalau boleh ditangkap, kalau tidak mahu, kalau mereka melawan, bunuh mereka ini. Mereka adalah pengganas yang menceroboh dan cuba mencabar kedaulatan negara kita. Tegasnya lagi, mana-mana rakyat negara ini yang menjadi tali barut kepada pihak pengganas bakal berhadapan tindakan berat daripada pihak berkuasa. Jadi saya memang mesti ada tali barut. Dan tali barut ini mesti tiba bahawa kalau mereka ditangkap dan ada bukti-bukti, mereka juga boleh dihukum. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu dalam rancangan Hello on 2 di TV2.